number one podcast in Sabah. Legit! Promoting Tarap, Poso and Amplang to the next level. This is Kinabalu Podcast. Baik, podcast ini dibawakan kepada anda oleh Koperasi Keluarga Taising Lumbating Kota Hulu Berhad, sebuah koperasi yang berteraskan kebersamaan, kemajuan dan kesejahteraan komuniti. Ya, dalam episod kali ini kami akan berkongsi isu-isu semasa yang berkaitan dengan KWSP, seperti perkhidmatan caruman KWSP untuk usahawan, pekerja sendiri atau siapa-siapa saja, kerana kami percaya akan kepentingan simpanan untuk hari tua yang kukuh demi kesejahteraan masa depan anda. Koperasi Keluarga Taising Lumbating bukan sekadar sebuah koperasi, tetapi juga rakan perniagaan dan keperluan harian anda. Kami menyediakan stesen minyak untuk memastikan perjalanan anda lancar setiap hari, dan juga kedai runcit dengan pelbagai barangan keperluan harian pada harga yang berpatutan. Jadi joinlah koperasi ini, ya. Ya, betul. Pangkis. Sipping moonshine, sunglasses top high. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarap ng braso, sumarap walay doon. Biro pa dito na haritanan, mo'y kita mamintang rawayan. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Di third part ini aku terbuka minda sikit, Ken. Oh, kita masih lagi bersama dengan Tuan Josli Taising, masih. the head of KWSP Kota Marudu, dan dia akan bersara tidak lama lagi. I wonder apa dia akan buat bila dia bersara nanti. Bersara sejak besok, apa dia mau buat? Nanti kita cerita apa. Tapi I was intrigued just now on a break just now. Kita ada bercerita pasal caruman ataupun caruman KWSP inilah sendiri. Betul. So masa penjawat awam ini ada dapat pilihan apabila orang layak untuk buat pilihan untuk tetap dan berpension. Ya, selepas probation period tu kan. Yes, diorang diberi 2 borang sebenarnya. Satu borang ni untuk menerima untuk tetap dan berpension, dan satu lagi untuk memberhentikan caruman. Dan yang si budu-budu ini termasuk saya lah, saya dua-dua. Padahal sebenarnya nyataan betul kan saya kalau saya salah. Kau boleh memilih untuk tidak memberhentikan untuk KWSP walaupun kau sudah tetap dan berpension, betul? Betul. Nah kan kau dan saya. So mungkinlah saya pun bersetuju dengan ini. Mungkin sebab itu mau terus kasih keluar tu simpanan saya. Itu saya punya hak, rasa begitu. Padahal bayangkan kalau saya masih membayar sekarang dan pada umur saya pensiun di 60 nanti. Bayangkan caruman saya itu berapa banyak dengan gratuity, dengan tetap dan berpensiun. Kenapalah tidak tahu. Terus tepuk di kepala. Betul. So sebenarnya caruman ni kau tidak semestinya berhenti apabila kau memilih untuk tetap dan berpensiun. Alamak. Jadi dari ini ni kan saya masih berfikirlah, bila kami berhentikan kami punya caruman memilih tetap dan berpensiun, adakah kami masih lagi ahli KWSP ataupun bukan sudah? Masih. Sekarang masih ahli. Cuma kami tidak mencarum lah, itu saja. So sekarang ada akaun kami ini masih? Masih. Okey. So sekarang macam aisaran itu, kamu boleh mencarum semula dengan aisaran tadi itu. Boleh. Dan nombor ahli itu masih yang lama. Masih boleh kasih aktif saja. I see. Because saya masih boleh masuk dalam saya punya akaun KWSP online. Okay. You did try? I did try. Wow. Ini beberapa tahun yang lalu. Saya macam berfikir, kenapa saya masih ada ni akaun Boleh. Terfikir, terlintas di pikiran juga lah yang masih boleh simpan kan ya. Tapi macam biarlah berpensiun juga ni begitu pak. Kalau yang macam kes kami itu ataupun kes-kes yang general begini ni, berapa minimum caruman dia? Berapa saja. Ya. Bulanan kah atau terserah. Kalau aisaran ni setiap hari pun boleh. Setiap minggu pun boleh. Wow. Dia sukarela kan. Setiap jam. Banking setiap jam. Kalau macam itu grade. Kalau dorang ada yang setiap hari tahu. Kalau bulan ini hari ini banyak sedikit saya dapat, dia kasih masuk lah sudah. Lebih. Gitu. Sebab grade pun salah satu yang kami galakan untuk mencarum. Baik. Sebab dia punya macam saya lah kalau kongsi dengan kawan-kawan kan. Contohnya kan, kalau macam
Muslim pun kan kita ada belajar tentang Yusuf bahkan. Betul. Yusuf itu Tuhan beri dia kepintaran Pak. Pada masa 7 tahun itu kan masa kelimpahan. Betul. Di sanalah dia menyimpan datang itu 7 tahun kebuluran. Karena kebijaksanaan Dia menyimpan 7 tahun sebelumnya. Dapat kabo yang 7 tahun Selepasnya. pemeriksaan itu. So sekarang itu sebenarnya Tuhan sudah bagi kita knowledge Pak. Masa kamu sehat, masa kamu ada rezeki, itulah masa untuk menyimpan. Betul. Simpanlah sebab kita tidak tahu akan berlakukan macam yang COVID itu. Ya. Untuk makluman, masa COVID itu ada 4 tahu jenis pengeluaran, Aisara Anda, Lestari, Citra lah, semua itu kan. Jadi bagi mereka yang ada ceroman KWSP, syukurlah sebab mereka boleh survive. Tapi kalau yang tiada, di mana ambil lagi cari? moratorium. Saya sempat, saya sempat Citra dengan Sinar kah? Sinar. Ya, saya dada tu saya sempat. Saya sempat masa tu I love you sama I hate you. Moratorium. Okey tuan, apa ciri-ciri ataupun orang bilang kelayakan ni untuk mencarum waisaraan ni? Okey, yang penting dia tidak bekerja dengan majikan lah. Maksud saya tidak ada ceroman KWSP lah. Yang sedang berlangsung lah. Tidak ada. Umur 14 tahun paling sedikit dan sehingga 60 tahun. Oh, itu age range dia. Daripada range 14 tahun hingga 60 tahun lah. Jadi tidak kira apalah kerja. Sama ada dia suri rumah kah, usahawan kah, apa-apa saja. Termasuk yang kakitan kerjaan yang sudah membeli tetap pensiun pun digalakan, diperbolehkan. Boleh lagi bagus, tidak masalah. Dan satu lagi kelebihan untuk yang macam Ken sama Ricardo ni, itu yang ambillah peluang untuk pengunculan cukai itu. Ada 4,000 tu. Itu pengunculan yang cukai. Betul loh. Itu penting. Ya, pengecualian cukai itu tengah orang-orang isi bulan 3 tu ambil lagi EVK sebab EVK ada pengecualian 2,500. Dan insurans pun kan orang kata pengecualian. Wow. Baru tahu. Well, bagi aku info-info sebegini ni yang kita share ni sangat penting dari segi untuk generate kita punya kalkulatif punya financial punya management lah. And awareness. Ya, awareness. Sebab banyak yang tidak tahu pasal ini, lebih kepada wang cepat. Ya, sedangkan di masa-masa akan datang, by the time dorang besar, bermaksud anak-anak dorang sudah besar untuk bersekolah dan sebagainya, betul. Di universiti. Di situ yang kamu perlu banyak sudah untuk anak-anak dan kelangsungan lah kesejahteraan masa itu. Dan selain dari itu pula, diorang lebih suka dengan penjanaan wang yang lebih cepat lah. Yang tidak bagus lah. Tidak bagus tu. Wahui itu tidak bagus. Yang takan dia pun tidak bagus itu. Okey, tuan, adakah kempen macam Aisara ni dikasih di orang bilang diberikan pendekatan juga kepada pelajar-pelajar? Iya. Kalau kami di KWSP, program kami memang kami selalu war-warkan. Dan kami selalu bekerjasama dengan pemimpin masyarakat untuk mengadakan program-program seperti beginilah. Kami maklumkan, termasuk juga dengan pihak sekolah pun, kalau ada sekolah terutamanya yang sekolah menengah lah kan, pun kami akan adakan. Yang penting mereka jemput, kami bolehlah, dan kami tawarkan kalau mereka bersedia, kami boleh buat. I see. Saya pernah berfikir juga, ada juga saya dengar KWSP datang pergi sekolah menengah bagi ceramah-ceramah lah. Tapi masa tu mungkin saya tidak sedar lah kan. Saya berfikir, kenapa KWSP pergi sekolah? Diorang mau M tu guru-guru kah? Rupanya itulah itu kan, dia punya age dia 14 years old adalah dia punya permulaan dia. Betul. So menggalakkan pelajar untuk mula bersimpan betul. dengan cara yang betul. Maksudnya lebih kepada ibu bapa lah. Ibu bapa mau galakkan anak diorang tu, dia buat kerja untuk penyimpanan diorang lah. Ya, itu pula tu. Di mana mau dapat ni tuan informasi pasal Aisaraan ni? Okey, boleh daftar secara online ataupun boleh datang pergi KWSP terdekat. Yang terdekat lah di mana-mana kan. Kalau macam Kota Merudu ada di dekat PPD sana tu. WTK. WTK. Ya. Bawa IC saja boleh daftar. Tapi kalau macam tuan sudah ada nomor ahli, pergi Google saja Aisaraan registration, pergi klik sana, masukkan nomor IC, and then
terus daftar Semua asuransi. online. Semua sudah oke. Oh. Tapi nanti kalau untuk yang account ahli itu, itu kena pergi KWSP Counter, okey. Sebab mana tahu kalau nombor telefon sudah berubah kan. Sebab nanti dia akan hantar notification tu melalui tu nombor handphone. So nanti kalau itu bila kita cek pun boleh. Kita mau tambah duit kita kan mau mencarumkan, boleh. Sebab dia akan deduct daripada kita punya account, bank. Dia macam kalau pergi Shopee ke apa, kurang lebih macam itu juga. Sana, ya. Tidak. Ataupun kalau tidak pun, boleh juga kita pergi di counter KWSP, kita gunakan ATM card saja. Okey. Kalau tunai kami terima lah. Jadi pakai ATM card masuk na, okey. Oh, dia macam ada kios ATM Ada, tu lah. betul-betul ada. Ya. Dia sangat mudah sekarang lah. Tidaklah macam dulu kan. Tunggu 1 bulan. Sekarang mudah sudah. Saya rasa semua pun di hujung jari kita. Saya mungkin pasal KWSP ini kefahaman saya lebih daripada yang sebelum inilah. Tapi saya berminat untuk bercerita tentang tuan punya planning. Tuan sudah coming to 60. Ya. Bulan 5 ni. Bulan 5 60 dan akan bersarah. Betul. Bersarah. Sebelum saya tanya apa tuan membuat, saya mau cerita balik pasal kita punya city ni. Which is ini koperasi ni lah. Kalau saya mau tanya pasal koperasi ni, berapa ahli sekarang ada tuan di koperasi keluarga Taising Lumbating Kota Belud Berhad ni? Berhad ni. This is big. Ya. Okey, sebab dia koperasi keluarga. Maksud dia keahlian dia hanya keluarga Taising lah. Koperasi keluarga kan. Dia hanya keluarga Taising lah. Jadi ini tuan asaskan, tuan daftarkan. Iya. Jadi maksudnya anak-anak kalau bapa saya masih hidup dialah. Dan mama istri kan, tapi dia tidak ada anak-anak kami, anak-anak adik-beradik, istri, anak-anak kami, seterusnya begitulah. Keturunan lah. Yang bekas istri. Janda ada. Ataupun yang mau marry into the family. Kalau yang bini dia 3, yalah masih juga lah kalau ada lah kan. Ya. Ni ada macam ada stesen minyak, ada kedai runcit. Saya selalu macam ada juga orang sarankan, dia bilang apa kata kamu buka operasi, dia cakap saya tidak faham the concept of corporation sebenarnya. Sama lah. Dan how they gain money out of it. Because banyak juga koperasi yang cuba buat tapi tidak menjadi, sebuah pergelutan antara itu ahli begitu kan. Mungkin ada sistem yang orang setkan di sana yang sistem yang tahun ini kau dapat lebih begitu, tahun ini kau dapat lebih begitu, rotation ni ada yang berlaku begitu. Macam koperasi keluarga Taising Lumbating Kota Berhad ni berapa tahun sudah tuan? Kami daftar 25 April 2014. Lama sudah. Daftar salah. Tapi dia berkuat kuasa betul-betul tu dalam 3 tahun yang lalu lah. 4 tahun. So, how is it so far dalam 3 tahun ni? Setakat ini okey lah. Memberangsangkan lah. Betul-betul ya. So kalau macam contohlah ada keluarga anak buah kan, anak buah lah si Eric. Tiba-tiba dia mau buka kedai runcit, dia mau join. Apa yang saranan itu koperasi buat untuk dorang? Adakah dia bantu kah atau macam mana? Macam mana dorang punya sistem ni? Okey, sistem dia tu salah satu aktiviti kami itu stesen minyak lah kan. Dan dalam perancangan itu yang sedang berlangsung sekarang itu kedai runcit lah. Baik. Okey, begitu. So nanti ahli-ahli itu dia akan beli dari sana kan, dia dapat kemudahan dari sana, kemudian dia dapat itu dividen daripada saham. Daripada saham itu siapa yang tetapkan? Ahli majlis. Sebab untuk menjadi ahli dia mesti sekurang-kurangnya 1 saham. Satu saham itu RM500. Saham lah. Syarat dia ahli mesti dia daftar dulu dan jadi dapat 1 saham lah. So nanti dia punya keuntungan itu berdasarkan yang itu saham. Ya begitu. I see. Apa yang this is like out of inilah, tapi berkaitan dengan koperasi juga. Apa satu koperasi yang ideal, yang betul-betul perfect? Dia bergantung kepada apa keperluan itu ahli itu. Kalau semua di tempat itu petani, yang sesuai untuk dia pertanian punya lah. Pertanian lah. I see. Kalau yang kereta-kereta ataupun yang bengkel-bengkel yang sesuai untuk itu. Itulah. We should do that, man. Dia punya family business ni otomotif. So we should do that. Boleh dipikirkan. Tapi tidak semestinya buat ahli keluarga saja betul. Tapi ini macam mungkin saranan daripada Tuan Josli pada ahli keluarga, which is good sebenarnya untuk membantu ahli keluarga
kita sendiri dulu sebelum mau bantu orang lain. Betul loh kan? Ya. Sebab dalam keluarga ni, kalau contohnya lah kalau kita ada aktiviti keamatan kah, ataupun hari keluarga kah, Christmas kah, dia boleh masukkan di dalam itu aktiviti keluarga, itu koperasi. Boleh dalam report, boleh masuk dalam report. Ya, so dia di dalam expenses-nya tu kan masuk di sana lah. Ya. Itu tugas. Sebab koperasi ni kalau tujuan mau kaya tu memang tidak boleh. Yalah. Dia bukan untuk orang kaya, mau Okay. kaya. Tetapi daripada keuntungan itu kita boleh wujudkan tabung pendidikan, tabung ini untuk digunakan bersama-sama untuk ahli lah. Begitu. So semua orang merasai Iya, benefit dia lah. betul. Ya. Wow. It's very Membantu. Ya. Yang koperasi ini dia orang ada mencarum kah di KWSP? Yang pekerja ada. Yang pekerja di sana ada. Ya. Tapi kalau ahli dia tidak, dia bukan. Kecuali dia orang mau mencarum sendirilah. Aisaraan. Aisaraan. Ya, asaran ya. Ya boleh kan. Wow. Okey tuan, saya mau cerita pasal apa ni? Dah lama lagi bersara kan. Ya. Selalu orang bersara ni dia ada planning dia tertentu lah. Macam kebanyakan kalau di guru-guru ni belum lagi dorang bersara, dorang tanam kelapa sawit sudah lah. I got no problem with them, which is good. Saya pun ingin buat begitu kalau boleh. Tembakau juga. Ya tembakau, durian musangking dan sebagainya, peladangan. Ikut kepada core business orang lah. Macam kami planning buka podcast yang paling nomor 1. Bersara pun kami tua-tua pun masih kami podcast. We don't know. But dari segi tuan pula, tuan is very very structured, very systematic setting tuan. Cara tuan bercakap pun bagi saya very curated, yang orang bilang sangat tersusun. Mesti tuan pun ada planning apabila bersara nanti. Tuan macam mau senyum-senyum sudah bila bersara. So, mau dekat sudah bulan 5 dalam lagi kan. Tuan ada planning apa yang mungkin dari segi bisnes kah, mau memantapkan koperasi kah, ataupun ada mau menanam kah, buka ikan, kolam ikan kah? Okey. Perancangan itu memang adalah. Okey. Kalau di tanah di Kota Merudu tu saya ambil peluang yang diberikan oleh Jabatan Pertanian kan untuk bantuan, dan saya ada tanam kelapa matak lah. Tapi saya pun tidak tahu macam mana, sebab saya minta tolong kawan juga untuk tegakkan proses. Jadi yang itu, kemudian itu plan itu memang saya ditinggal di Kota Belud lah. Saya sudah bikin rumah di sana. Kemudian akan itu, kembali ke Kota Belud ini? Ya. Kemudian sebab sekarang ni keluarga masih di Kota Kinabalu, anak-anak semua di sana lah kan. Tapi mungkin kalau di Kota Kinabalu tu semangat kejiranan dia tu paham-paham lah kan. Yalah. Masing-masing. Walaupun sudah 20 lebih tahun tinggal di sana, tapi tidak hai itu juga. Dan kalau di kampung kan. Betul. Jadi saya memilih di Kota Belud sebab di sana saya membesar di sana. Hati itu di sana lah. Jadi nanti boleh sambil tolong urus itu minyak. Kemudian kalau pergi di Kota Merudu, tengok tu kelapa sudah jadi ke tidak. Di sini dia ada tengah-tengah kan. Ataupun pergi melawat anak bini di KK, sinilah. Ataupun kadang-kadang sebab kami ada juga buat homestay di Kilo. Jadi itu homestay masuk dalam koperasi kah? Tidak. So dia itu di tengah-tengah lah. So, itu yang saya punya plan lah. Kemudian itu selain daripada itu, strategik kah? oleh kerana sudah 42 tahun lah saya bekerja, 10 tahun berkhidmat di KPD, 32 tahun di KWSP. Wow, that's such a so long saya pikir time. itu pengalaman kan sayang kalau tidak dikongsikan. Baik. Jadi terutama dari segi pengurusan keuangan lah. Ya betul. Saya boleh rasakan sebab dalam 4 tahun saya mengetuai KWSP Kota Merudu, saya banyak kali jalan lah buat ni semua di Kota Merudu, di mana. Ya. Tapi yang paling banyak jemputan itu di Kota Belud. Di kawasan keramaian lah. Jadi saya sudah sampai pergi di Kiau, sampai di Kelawat, Lasau, Terintiden, Melangkap semua. Ini kongsi yang tadi lah saya cerita tu. Sama sana. Jadi memang kita boleh tahu keadaan keuangan orang kita lah. So itu sangat paling penting sama sekali lah. Saya sangat suka itu, dan saya punya penekanan menyimpan lah. Tidak kira besar kah, kecil kah, yang penting ada. Itu penting, sangat penting sekali. Sebab nanti kita tidak mau bila kita umur 60 tahun kan, sudah tidak ada tenaga, hati itu masih muda tahu. Tapi keupayaan itu sudah tidak ada kan. Jadi perlulah sekali sekurang-kurangnya at least lah adalah untuk kegunaan sendiri.
So itulah salah satu yang saya mau guna saya punya kemahiran lah di sana. Sama ada melalui NGO kah, melalui gereja kah ataupun apa, saya akan kongsikan. Nah, So tuan punya planning mau teruskan ni. iya. Wow. Secara dengan skala yang kecil lah. Yalah. Melalui jumpa-jumpa perlu. Sebab saya yang bakal pengalaman kan. Ya. Sebab nanti kalau tidak saya akan ditutup tahu nanti. Yalah. Kan Di belakang kenapa hari. kau Kau dah selalu pendidikan. minum kopi-kopi kau dapat tidak bagi tahu dia lah kan. Ya. Kau mau untung sendiri kah? Itulah. Kau saraan sendiri kau ya. ni. Saraan. Jadi kalau kita sudah kasih tahu, dia tidak ikut itu belakang kira lah. Tanggung jawab saya untuk kasih tahu sudah kan. Your job is done. Nah betul. Ya. Tinggal Ada- dia lagi. Ada kita pernah panggil beberapa figura politik di Kinabalu Podcast ni yang kira agak-agak besar juga. Ya. Nah, Betul. dan saya selalu mengutarakan tentang ketidakstabilan pasal inilah sharing tentang pengurusan kewangan ni. Sebab dia kena bermula daripada pembentukan perlembagaan contohnya. Dari segi education kita perlu ada dari awal lagi, daripada grassroots ni perlu lebih awal untuk mengetengahkan tentang pengurusan kewangan. Jadi maksud dia sistem persekolahan, sistem silibus dan sebagainya. Yang mana ia dibentuk di parlimen. Dia disarankan di dewan rakyat dan sebagainya. Dan yang mana apabila berlaku di situ, di situlah melibatkan politik, sistem politik di Malaysia. Dan bagi saya, pandangan saya, ketidakstabilan politik di Malaysia ini sangat-sangat mengganggu dari segi to move on ataupun melangkah lebih jauh dengan sistem-sistem yang kita sudah cuba implement. Sebab apabila bertukarnya kerajaan, terutama di Sabah ni, setiap 4 tahun bertukar, kadang-kadang di tengah tahun bertukar. Backdoor dia orang panggil lah, ataupun langkah hayat. Ada hayat moves kan. Asal nama hotel lah di belakangan. Ya betul. Jadi banyak bila satu kerajaan ini implement ini, tapi bila berubah kerajaan, dia orang tidak suka dengan implementation ini, dia orang ubah lagi dasar dan sebagainya, membuatkan kita lag ataupun slow, dan juga macam kita tersangkut-sangkut dari segi apa yang kita rasa macam sudah masa itu sudah ada campaign dan sebagainya. Tiba-tiba tukar. Ya, tiba-tiba tukar lagi. Pandangan tuan terhadap kita punya politik di Sabah, saya sentuh sedikit sebab saya rasa simpanan itu, ekonomi gitu akan berbalik ke politik juga. Betul. Sebab tingginya sistem orang boleh menyimpan ni adalah sistem, kalau sistem ekonomi kita ni bagus. Jadi untuk sistem ekonomi kan berbalik kepada politik juga. Tuan punya pandangan tentang politik di Sabah ni? Okey. Saya rasa banyak yang perlu diperbaiki lah. Baik. Okey. Sebab kenapa? Kita dimaklumkan bahawa kalau yang dalam tahun lepas kata Ini pandangan peribadi tuan lah. pandangan Okey. pandangan saya. Baik. So, yang macam saya rasa ada yang perlu kita, Okey. yang masih saya tertanya-tanya lah. Okey. Sebab 10 yang termiskin di Malaysia, 8 itu di Sabah. 8 itu di Sabah kan? Betul. Ya, Kota Tetapi- Borusut lagi yang Ya, termasuklah Kota Merdu. Ya, correct. Sedangkan negeri Sabah ini adalah negeri yang kaya kan? Betul dan Macam besar. mana negeri kaya tetapi 8 daerah yang termiskin itu ada di Sabah? Saya pun kadang-kadang Ya. kadang-kadang saya tertanya-tanya lah. Ya. Kenapa jadi begitu? Ya. Kan? Jadi saya pikir sebagai rakyat Sabah kita perlu tanya ini. Kan kita tidak boleh biarkanlah. Kita mesti mau tanya. Saya harap anak muda pun mesti mau tanya. Kita tanya kepada pemimpin kenapa dia jadi begini. Sepatutnya kita sudah 62 tahun kita merdeka kan daripada 63. Jadi kenapa sampai begitu sekali? Okey. Jalan raya pun kita kadang-kadang teruk bah. Bukan kadang-kadang. Sangat teruk ya. 63 kan kita merdeka Ya. dengan kekayaan yang ada begitu. Ya, sumber kita yang sangat resources kita yang sangat-sangat Macam tinggi. tidak adil lah. Kini Ricardo, saya tahun lepas saya cuba sendiri memandu daripada Kota Baru. Saya sewa kereta Kota Baru Kelantan. Kelantan. Okey. Saya memandu sendiri pergi di Kuala Terengganu. Okey. Saya tidak ikut jalan highway ni. Okey. Saya ikut jalan kampung. Jalan belakang. Ya. Okey. Jalan mereka itu walaupun saya drive 120, 130 itu kereta kan steady saja. Saya sambung 10 kali lebih baik daripada highway di Sabah. Ya. Oh wow. Di sini
Gede keke lah tu. Kita konon keke kan. Keke. Ya. Tidak apa-apa Tuan. Saya bagi sedikit pandangan. Saya tinggal agak dekat dengan tempat kita, studio kita sekarang ni. Jarak dia mungkin dalam less than mungkin 1 kilometer begitulah. Dan saya kira pothole dia dalam 90 potholes. Ya betul. So 90 tu sangat banyak dalam skala 1 kilometer. Sangat banyak. Yang mana ia dibanjiri oleh kereta yang lalu mungkin ribuan kereta setiap hari. Betul. So dan yang saya sedih bagi saya, apabila dorang buat satu, mungkin ada komplain dan berlaku itu ini, dorang hanya tutup dorang hanya timbus sedikit begitu, lepas dorang biarkan dia buat lagi lubang satu baru, terlubang lagi satu baru. Saya beranggapan mungkin kontraktor kah ataupun berlaku ketirisan kah, itu pandangan saya secara pribadi, sebab mesti dia orang inspect kan sebelum dia kasih kelulusan dan itu sebagainya. Betul. Dan saya Kinabalu Podcast banyak berniaga di Singapura. Saya selalu sangat amazed dengan dorang punya ciri-ciri sana. Macam hari ni rusak, petang ni besoknya baik. Dorang punya sistem memang begitu. And then dorang punya jalan raya kau susah lah nampak dia bermasalah. Even the system, the water system, the electricity, the internet connections dan sebagainya, yang keperluan asas yang sangat penting. Close to perfect. Ya, close to perfect, sangat-sangat bagus. Okey lah, kita tidak boleh bandingkan lah kalau dengan Singapura. Tapi sini dan juga KK lah, pusat ataupun sini dengan Kuala Lumpur sebagai contohnya sangat jauh. Dan saya bersetuju dengan Tuan Josli tentang kenapa kita sudah 63 tahun, kita sudah merdeka lama dan kita sudah bertukar banyak-banyak kerajaan pusat, kerajaan Sabah State dan sebagainya, tapi masih ada masalah-masalah seperti ini. Itu persoalan yang kita perlu tanya kepada pemimpin lah. Betul. Dan berbalik kepada itu, Tuan, saya mau tengok dari segi geopolitik pula. Sabah, Sarawak. Betul. Adakah Tuan rasa Sabah ni boleh menjadi seperti Sarawak? Important question. Jawapan sukar untuk dijawab lah itu. Okey. Tuan. Tapi pandangan Tuan? Tapi dia kalau ada political will lah. Okey. Di kalangan pemimpin parti di Sabah. Saya rasa tidak mustahil juga lah. Baik. Tapi dia mesti ada tu niat tu lah, keinginan tu lah kan. Cuma kalau banding Sabah dengan Sarawak, saya pikir dari dulu sampai sekarang Sarawak itu hanya diperintah oleh local party lah. Okey. Kan? Berbanding dengan Sabah, kita sudah tahu kan. Okey, jadi dia sudah tertanam di sini yang bukan lokal punya tu kan. So itu dia punya cabaran lah saya pikir. Wow. Ya, itu cabaran dia. Kalau mengikut kepada Sarawak dan juga Sabah, wow, saya dalam lingkungan kemenangan dorang baru-baru ini ataupun PRU yang lepas sangat ketara dan sangat Pen Borneo dorang lama sudah siap. Kita belum siap-siap lagi. And also dorang ada Petros, which is dorang punya minyak sendiri. Diorang even tersengih-sengih mau supply sekarang ataupun electricity di Sabah ini terus tembus ke sampai Filipina orang cakap. Betul. Diorang punya penerbangan sendiri. Yes. Dan diorang beli sudah the airline baru, diorang rebrand it. My goodness. Diorang ada their own TV stations dan sebagainya. TVS. Ya. Dan Bang Jo bagi saya do a very great job dan saya rasa beranggapan juga dia ingin melihat Sabah menjadi seperti mereka juga. Dan saya pernah bercerita dengan beberapa pemimpin besar bekerja sendiri ataupun local block ini tidak semestinya kita tidak bekerja sama secara terus dengan federal. Kita still Malaysia. Betul. Of course kita akan bekerja secara direct dan orang bilang bekerja sama dengan pihak federal. Betul. Saya juga ingin menambah lah kan dari segi macam kita punya masyarakat nih, community kita sendiri nih. Kita ada semangat kekitaan. Betul kan Tuan? Tapi saya pernah duduk di Kuching. Saya pernah bergaul dengan masyarakat mereka. Semangat dari segi perkauman, community, diorang kuat. Saya boleh rasakan ada perbezaan di situ. Apa pandangan Tuan pasal ini? Adakah kita ini kurang dari segi kekitaan kah, ataupun our unity is lower than Sarawak kah, ataupun macam mana? Dia memang besar beza dia tu. Okey. Saya kalau di Sarawak itu
mereka tidak ada itu PTI kan. Mereka tidak Mungkin ada PTI, kurang, ya. kurang. Ada tapi kurang. Berbanding dengan kita, Okey. itulah masalah utama kita. Okey. Kita ada PTI kan. So dia memang ada kaitan di sana lah. Okey. Saya pikir itu yang membezakan antara Sabah dengan Sarawak lah. Jadi selain masalah dalaman kita ada juga masalah tentang itu PTI. Dan itu salah satu yang agak menyulitkan lah. Dan itu memang perbezaan yang besar antara Sabah dan Sarawak. Okey. I see. Kalau dari segi okey, saya cerita dengan Kadamaian lah. Di Kadamaian di Kota Belud kan. Kadamaian ini ada berapa kampung tuan? Ada 73 kampung. 73 kampung. Banyak Memang besar. Kadamaian. 7 atau 70, mungkin antar dulu lah. Okey, 75 atau 73 ya. Okey. So how's it been di Kadamaian sekarang? Macam mana? Okey. Okey. Memang ada perubahan lah. Baik. Dan saya tidak nafikan bahwa ada perubahan-perubahan yang berlaku di sana. Okey. Tetapi saya pikir masih boleh ditambah Banyak baik. yang boleh ditambah Masih baik. ditambah. Okey. Sebab Kadamaian itu kita memiliki gunung, Ya. kita ada sungai cantik, Ya. dan banyak yang boleh digunakan di sana lah. Kita ada sungai yang boleh dikatakan sumber lah air kan, sama ada untuk digunakan dengan sebaik mungkin kah. Masih banyak yang boleh dilakukan di sana. Mungkin saya bersetuju sebab nama pun Kedamaian. Ya. Damai. Damai di hatiku. Damai. Ya. Okay, Aman, tuan, damai. kita sudah sampai ke penghujungnya, tapi sebelum kita berakhir, kita balik sedikit pergi ke KWSP ni. Sebab itu kita punya core business untuk hari ini kita mau spread out Betul. tentang KWSP ini sendiri. Apa saranan tuan kepada secara general lah tentang mencarum di KWSP ini? Okey, salah satu dia tu adalah saya mau menggalakkan rakyat lah ataupun masyarakat di sini di Kota Merdu ataupun di mana-mana untuk mencarum lah. Okey, mencarum air saraan. Bagi mereka yang sudah tetap berpencen itu, mencarumlah dengan air saraan. Ataupun kita ada isteri, kita ada anak, kita ada keluarga yang sama ada mereka itu petani kah, penjajah kah, ataupun apa-apa bisnes kan, yang boleh mencarum gunakan air saraan. Pergunakanlah tu kemudahan-kemudahan yang ada di air saraan itu yang kerajaan bagi supaya kita dapat menikmatinya. Okay? Jadi bayangkanlah kalau kita kerajaan bagi 500 maksimal 1 tahun, itu sampai 10 tahun itu sampai 5,000 Wow. sepanjang itu. Dan selain daripada itu kita akan ada pengunculan cukai juga kan. Ya. Dan yang Itu sangat paling penting dia tu kita ada simpanan untuk hari tua kita lah. Itu Paling penting sebab nanti semua orang pun mau jadi tua juga kan. Macam saya dulu waktu saya umur baru 18, 19, 20 tahun tu kan, saya bilang, lama lagi 55 tahun. Saya bilang, belum tentu lagi saya boleh hidup. Saya bilang, musim itulah. Jadi kalau boleh kan mana-mana yang mau digunakan lah. Begitu Pak? Ya. Takut nanti dia tambahkan dia bilang begitu Ya, kan. ya. Tapi bila umur saya sekarang ni, saya tengok belakang kan, menyesal saya. Kenapa saya tak simpan dulu Ya, betul. Ya, kenapa tidak simpan 20 kali 50 ringgit itu dulu pun. Kalau saya kira sudah banyak Pak, saya bilang. Ya. So maksud dia tu, message dia di sini adalah bagi kita yang di sini, sama ada kita hidup sampai 50 tahun kah, 60 kah atau tidak, itu perkara kedua. Yang paling penting simpanlah kan, supaya sekiranya kita awal pergilah kan, sekurang-kurangnya kita tinggalkanlah sedikit untuk kita punya istri ataupun anak-anak kita kan. Jangan tinggalkan hutang. Ya. Kan. Betul. Ya, betul. Itu paling bagus lah. Ya. Tinggalkan hutang. Ya. Itu bahaya. So kepada anda di luar sana, jangan ingat kamu terutamanya yang government servant di sana, tidak semestinya kamu sudah memilih tetap dalam pension itu kamu punya akal mati di KWSP. Betul, ya. Masih ada, Masih. boleh aktifkan semula dan kamu boleh mencarum dan banyak kelebihan-kelebihannya, antaranya yang saya boleh lihat, satu of course simpanan kamu masa tua. Bayangkan kamu terima gratuity, kamu terima lagi kamu punya bulanan pension, tapi kamu terima juga KWSP simpanan. Bayangkan tu dengan dividen dia sekali. Lepas tu kamu boleh elak cukai sepanjang berapa tahun. Contoh macam saya 43 umur kan. Bayangkan setiap tahun ni saya boleh elak cukai saya sebanyak 4,000. 4,000. Wih, That is a lot. banyak juga. Ya.
Ini tunggu apa lagi? Ya betul. Tunggu apa lagi? Bolehlah kamu cari di Aisaraan, beli saja Google, masuk ke website diorang ataupun pergi ke kaunter yang terdekat di KWSP. Kalau di Kota Mardun ni boleh jumpa Tuan Josli lah. Iya betul. Di sini dia boleh sentiasa membantu sebab dia sangat senang untuk berbual. Dan kalau saya di KWSP kan saya undionoh Josli Taising, saya undik lah. Undionoh. Ya, jangan tidak undi. Dan sampai di sini saja kita punya masa yang dapat kita luangkan dan satu sharing yang sangat-sangat berharga bagi saya, bukan saya kepada saya, kepada semua anda semua di sana. Dan kata-kata akhir saya berikan ruang kepada Tuan Josli kalau ada mau cakap apa-apa last terakhir. Okay. Terima kasih untuk peluang yang diberikan ini. Tapi satu sajalah yang saya ingin tekankan di sini. Ada dua. Satu, 3 pun boleh Tuan. satu, jangan cepat berputus asa lah. Okay. Gagal sekali tidak semestinya gagal selama-lamanya. Okay. Berusaha sampai berjayalah kan. Kedua, selagi kita masih kuat, selagi kita masih ada rezeki, menyimpanlah untuk kita punya hari tua lah. Ya. Hari susah nanti. Hari susah ya. Wow. Menyimpan. Hei, kau pun hai. Apa ni? Macam Terima kasih banyak-banyak Tuan Josli kerana meluangkan masa bersama kami dan juga share dan juga menaja sebenarnya kita punya episod kali ini sangat penting. Terima kasih Tuan. Terima kasih banyak-banyak dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Tuan Eric juga yang menghubungkan saya dengan kita KDBL Podcast dengan Tuan Josli. Dan KDBL antara subjek yang kita betul-betul tunggu-tunggu sebenarnya untuk share. Dan thank you to our crew, Firdaus. Dan podcast ini dibawakan khas pada anda oleh Koperasi Keluarga Taising Lumbating Kota Belud Berhad, sebuah koperasi yang berteraskan kebersamaan, kemajuan dan kesejahteraan komuniti. Dalam episod kali kita telah berkongsi isu-isu semasa yang berkaitan dengan KWSP, seperti perkhidmatan caruman KWSP untuk usahawan, pekerja sendiri atau betul-betul lah siapa sahaja, kerana kami percaya akan kepentingan simpanan untuk hari tua yang kukuh demi kesejahteraan masa depan anda. Belum terlambat lagi guys. Betul, jangan simpan di bawah bantal. Nanti kena gigit banyak-banyak anai-anai. Simpan di KWSP, okey? Ujung ada dividen lagi boleh dapat. Untung. Ada orang jadi jutawan lagi. 2 juta. Betul. Koperasi Keluarga Taising Lumbating bukan sekadar sebuah koperasi, tetapi juga rakan perniagaan dan keperluan harian anda. Kami menyediakan juga stesen minyak untuk memastikan perjalanan anda lancar setiap hari, dan juga kedai runcit sebagai yang menyediakan pelbagai barangan keperluan harian pada harga yang berpatutan. Kecing. Betul. Jadi menyimpanlah anda untuk hari susah anda, dan juga never give up. Tuan Josli cakap always try, sebab dia 9 kali dia baru dia masuk UiTM 5 kali STPM. Betul. Kau tengok sekarang ada master sudah. Saya Ricardo, saya Kenny, saya Josli Taising. kami dari KDBL Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao Jin, ciao. ciao bella ciao. Hi everyone, I'm Boss James. You are listening to Kinabalu Podcast, number one podcast in Sabah.